Terus jatuh jauh nih. Dai, sì, invece una po' di ghiaccio. Con Giordano prima, io mi sono un po' calmo, mi interessa. Dicen, ¿qué tal? Bas yar mamut içe veren. Bir saat. Mamut pele otu be. Kaman çekin. Bebe kusuk kaman be bile. Çay patinu kim fat be meske var ya sadalet fırsatı. Besen çiğir. Bebe çay patinu tin ul fat çen Kutika ya tu mana kad hal kahan cah tu mana sih. Tu no kaman jah kau nak insya Allah kita beren. Bes kita sekarang ulu mamu thi mana? Cek kita ikut dia kita. Kita lihat sih. Ini cek kalung. Kita rekor lokal ni. Ini cek kalung sedang badal tu. Tuk dance buat. Sedang nak kisah ni mana mana? Mui. Kita dance dal tu waktu sistem kerap sih bete. Saya kalau tu saya lihat lagi na. Mamu di saya rasa beren ni. Kita lihat sih. Sedang. Mungkin dal Peki bir yaz. Bir tek bile geçeceğim. Bunu ise de altın. Sağ ol. Ya da background kameramen ne yandı? Bas bas. Lamba atıyorum. Tut tut tut. Mountain tea. Bus stop. Yes.
भाई उतना ऐसा करता Parque.